Ayo, sana mo. Ben, dulat lah. Kau ke pikas kaki. Apa lagi ni? Kita ni. Ini tirado. Picture kami nang awalak nami. Eh, sana kami. Oh, asal mana ni? Aduh. Aduh tau. Jadi nak ikut. Ya, si guru. Oh, jangan lo. Sekarang, gawas lo, Pak. Yes! Apa itu video apa? Balah.